Cik. Ada masalah ke, Cik? Oh, Cik. Alah, bukan selalu pun aku kacau kau. Sekarang ni kau boleh nampak aku. Aku nak minta tolong dengan kau. Kalau kau tak nak tolong aku kacau lah kau. Eh, tapi tak sangka kan? Hantu boleh minta bantuan dekat awak. Alah, saya sebenarnya pun tak sangka juga. Saya ingat benda ni mimpi tau. Tapi bila dah selalu sangat minta tolong saya, saya percaya memang betul hantu tu wujud. Awak ni tak ada kerja lain ke? Ha? Asyik kacau orang je. Tahu tak kesian budak tu? Awak ni kenapa? Aku dah cakap dekat kau kan? Fira bangun tu berhantu. Selamat malam, Cikgu Sinta. Aku dah agak dah kau. Kau feeling awi rapat L? Mah, ni meja ni. Tempat diorang jumpa, discuss. Yang suami duduk sini, yang isteri pula duduk borak. Degup jantung kita.